Okay, selamat pagi semua. Hari ini Ciwa akan berkongsi dengan anda tentang plan pemasaran iElkin secara kompleksnya. Okay, so di sini Ciwa ingin berucap terima kasih kepada semangat pasukan asal laut kita kerana memberikan peluang ini kepada saya untuk berkongsi dengan anda semua, dan terutamanya kepada mentor-mentor saya di iElkin, iaitu PCM, MCCM, Mr. and Mrs. Ngam Siang Seng Yo Ying, MCCM kita Mr. and Mrs. Seng Kok Choi, MPCM kita Mr. and Mrs. Seng Kok Meng, Yeo So Ken, and Lau Tak dan Mason Chia, kerana telah memberikan peluang ini kepada saya untuk berkongsi dengan anda lah. Jadi kita tahu iElkin ini pada masa yang akan datang ini, kita akan lebih kepada buat market global, lebih kepada buat online dan sebagainya. Jadi ini telah dan iElkin telah menyediakan satu bonus pasif untuk kita. Okay, untung selama-lama dia. Dia sangat simple saja, dia hanya ada 4 bonus saja, 4 bonus saja. Iaitu yang pertama adalah welcome bonus, yang kedua team bonus, yang ketiga mentor bonus, dan yang keempat quarterly dividend. Jadi Ciwa akan berkongsi dengan anda satu demi satu lah. Okay. Nah, untuk memahami welcome bonus ini, yang pertama bonus pertama welcome bonus, maka anda perlu faham apa itu welcome pack. Welcome pack ini adalah untuk welcome kita untuk menyertai iElkin. Jadi semua orang yang nak mulakan bisnes iElkin ni, dia perlu beli welcome pack. Welcome pack ni bernilai RM850 hingga ke RM950 lah, iaitu antara USD 200 ke atas. Okay? Jadi apabila anda join dengan iElkin ni, iaitu apabila anda beli dengan welcome pack ni, anda akan jadi BA kepada iElkin, iaitu brand ambassador. Bukan distributor, tapi brand ambassador kepada iElkin, dan anda boleh mulakan bisnes iElkin. Di mana apabila anda introduce, memperkenalkan welcome pack kita, memperkenalkan iElkin kita kepada kawan-kawan kita, kepada prospek kita, secara direct recruitment, direct sponsor, maka kita akan untung 20% daripada harga produk kita lah. Tapi harga produk ini adalah net member price, iaitu harga sebelum tax lah. Harga sebelum tax lah. Tax, okay? Right. Dan kalau kawan kita yang kita cari di internet, dia pula cari lagi satu level, maka kita boleh untung 10%. 10% daripada $200, maka itu adalah $20. So sekarang kamu cuba imagine, kalau seorang yang buat, pandai buat online business, maka dia boleh start, okay, distribute cerita banyak-banyak kat online. Setiap orang yang dia rekrut, setiap welcome pack yang dia rekrut itu 20% tau. 20% daripada setiap recruitment. Dan indirect rekrut 10%. Oh, ini gila lah. Ini sebenarnya boleh untung sangat banyak lah. Kan? Lepas tu, nah, apabila kita sudah rekrut banyak-banyak, rekrut banyak-banyak daripada rangkaian kita, macam mana kita nak aturkan rangkaian kita? Jangan takut. iElkin kita ini, kita ada sistem dia namanya IBS. iElkin Business Suite, iaitu satu sistem komputer yang boleh tolong kita aturkan rangkaian kita. Macam mana aturkan? Dia akan aturkan menjadi dua pasukan. Pasukan kiri dengan pasukan kanan. Left and right, kiri dan kanan. Okay, ya, iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, macam ni lah. Nombor ganja pergi ke kanan, nombor genap pergi ke kiri. Okay, sumbang macam ni kan. Jadi untuk team bonus ni, kita kira ikut point. Point dia dinamakan CV, commissionable volume. Okay, iaitu setiap setiap US dollar, duit Amerika, setiap $100 itu adalah lebih kurang 60 CV. Hanya welcome pack. Welcome pack itu $200 itu 60 CV. Seterusnya, apabila setiap bulan kalau kita nak enjoy untuk income kita, untuk bonus kita, maka kita kena pastikan kita ada $100, 60 CV setiap bulan lah. Okay, right. Lepas tu, macam mana nak kira untuk team bonus? Kerana dikatakan team, maka dia tak kira individu lagi. Dia pakai group CV, iaitu pasukan. Satu pasukan ini semua diambil kira group CV dia. Ini pun satu pasukan. So pasukan besar panggil power leg, pasukan kecil kita panggil dia pay leg. So bagaimana kita hitung kita punya commission? Ini dia. Okay, start dari sekarang iElkin naik pangkat, tidak ikut lagi berapa manager, berapa kaki, tak ada. Kita ikut group CV, iaitu
apa total CV dalam pasukan kita, pasukan pelik. So apabila pasukan pelik lebih dari 2,000 point, 2,000 CV, anda jadi Star Diamond. Lebih dari 5,000, anda jadi Royal Diamond. Lebih daripada 10,000, anda jadi Empire Diamond. Lebih daripada 20,000, anda jadi Star Crown. Lebih dari 40,000, anda jadi Royal Crown. Lebih dari 80,000, anda jadi Empire Crown. Lebih daripada 160,000, CV ya, grup CV. Grup tau, satu grup, TGS. TGS, sekarang kita panggil TGS. Anda jadi Star Founder. Lebih dari 320,000 CV, anda jadi Royal Founder. Lebih dari 550,000 CV, anda jadi Empire Founder. Okay, so tak ada ikut lain lagi ya. Semua ikut grup CV. Okay, dan dari grup CV inilah anda untung bonus. Okay, lepas tu sangat bagus. Anda cuba perhatikan di sini. Apabila anda nak naik pangkat itu, okay, requirement untuk pangkat rendah. Okay, boleh dikatakan tak ada requirement. Hanya untuk pangkat tinggi lah baru kita ada sikit-sikit requirement. Okay, ini dia. Apabila anda nak jadi Star Diamond, okay, Star Diamond adalah di sini ya, pangkat di sini. Okay, balik kembali. Star Diamond. Apabila anda ada 2,000 grup CV, anda hanya perlu ada dua line ya. Setiap line ada satu orang brand ambassador. Begitu saja. Okay? Anda mungkin ada banyak line. Okay? Hanya ada dua line. Tak semestinya mau direct tau. Tak perlu direct sponsor. Okay? Di bawah line itu ada seorang BA. Ada seorang BA. Anda sudah jadi Star Diamond. Senang tak? Senang lah. Ha? Okay? Lepas tu, bagaimana nak hitung team bonus? Ini best ni. Kelebihan kita. Yang pertama, iaitu apabila kamu jadi Star Diamond seperti tadi ya, BA kamu. Seorang di sebelah kanan, seorang di sebelah kiri ya. Seorang di sebelah kiri, seorang di sebelah kanan kamu, maka kamu akan enjoy semua pelik ya. Pelik punya GCV anda enjoy 10% dalam US dollar. Ingat ya, kerana ini plan ada plan global. Jadi kita tak akan hitung lagi kali 10% dapat ringgit. No, tak ada ringgit. Kali 10% dapat adalah dollar. Okay, dolar itu barulah kita tukar kepada ringgit Malaysia atau kepada duit mata wang yang lain. So, apabila you nak untung banyak, nah ini dia. Okay, tiga kiri, tiga kanan. Tiga BA di kiri, rangkaian berlainan. Tiga BA di kanan pun rangkaian berlainan, maka anda dapat 15% daripada keseluruhan pelik kamu. Contoh. Kamu ada ini, macam ni. Okay. Kamu ada BA. 6 BA. So, 3 di sini, 3 di sini. Okay. Maka, katakan grup ini, GCV untuk pelik ini adalah 10,000 GCV. Terus kali dengan 15%, kamu akan untung $1,500 dalam minggu tersebut. Senang tak? Okay. Faham tak? Okay. Seterusnya ini. Kita boleh maksimumkan tim bonus anda dengan OPS. Apa itu OPS? Optimization of Personal Sales. Ini adalah satu sistem automatiknya. Di mana? Kita, PS kita, tadi saya sudah sebut, satu bulan, 60 CV, $100, betul tak? Tapi apabila kita buat online marketing, online selling, banyak orang nak beli dengan kita kan? Jadi kita punya PS akan jadi banyak, jadi besar. Jadi, Elkan sangat bagus. Okay? Dia bantu kita. Hanya kekalkan 60 CV. Contoh orang ini ada 360 CV. Kekalkan 60 CV sebagai PS kita. Dan yang selebihnya 300,000 CV. Diturunkan ke pelik untuk kira team bonus. So, katakan pelik kita 1,000. Sekarang tambah lagi 300,000. 1,003. Dapat team bonus kita. Ini kelebihan kedua. Banyak syarikat tak buat demikian. Tak ada OPS. Elkan saja ada OPS. Kelebihan ketiga ini lagi best. Iaitu multiple pairing untuk team bonus. Team bonus boleh pairing banyak kali. Di mana? Apabila powerlet anda lebih besar daripada 200,000 GCV, pelek anda hit saja. Sekali hit saja 200,000 GCV, maka anda boleh buka lagi satu pelik lagi. Pelik ini
hit lagi 200,000 CV, anda boleh buka lagi satu. So dia adalah satu nisbah satu kali N. Apa itu N? N itu infinity. Anda boleh buka banyak pelik hanya dengan satu account saja. Hanya dengan satu account saja. Satu account saja boleh multiple pairing untuk team bonus. Okey, ini kelebihan Elkin. Okey, kelebihan keempat adalah carry over. Okey, powerlet boleh carry over. Macam mana carry over? Ikut dengan pangkat kita. Dia adalah dua kali ganda. Dua kali ganda lebih tinggi daripada pangkat kita. Kerana contoh Empire Diamond. Empire Diamond adalah 20,000 CV. So untuk pangkat Empire Diamond, anda boleh carry over 20,000 kali 2. 40,000 GCV selama-lamanya. Okay? Okay? Kecuali anda naik pangkat lagi. Kalau anda naik Star Crown, Star Crown mula-mula 40,000, betul tak? Maksimum 40,000. Tapi grup CV sekarang boleh carry over 80,000 GCV. So kalau boleh anda terus hit paling kau-kau punya, paling tinggi punya, selama-lama carry over adalah 1 juta. Okay? Once kamu hit ranking itu, carry over dia akan kekal pada di sana. Okay? So penting tak? Sangat-sangat penting dan sangat-sangat bagus. Ha? Okey, lepas tu kelebihan kelima ini yang tadi saya sebut, apabila pangkat rendah, pangkat biasa, tak ada requirement untuk dapat income. Iaitu hanya perlu dua line di bawah rangka anda, dua line, setiap line satu BA. Satu brand ambassador, satu line satu brand ambassador, dua saja, kena dua saja, dua line satu-satu. Senang tak? Senang. Okey. Sehingga ke kita punya pangkat Empire Diamond di mana anda boleh untung $2,500 seminggu. $2,500 seminggu iaitu $10,000 sebulan, itu adalah 40,000 lebih tau, 42,000. Itu income MCCM sebulan. Tapi di ILKN ini, kita anggap dia adalah okay, pemulaan, leader pemulaan. Tak perlu banyak-banyak requirement. Okay, dua line kamu ada satu-satu BA. Cukup. Okay. Kecuali kamu naik lagi Star Crown. Anda naik lagi Star Crown, barulah minta sikit tiga line. Setiap line ada seorang SD. SD itu apa? Star Diamond saja, 2,000 GCV. Tengok. Okey. Apabila grup kamu 20,000 GCV, baru minta ada 3 orang yang ada 2,000. Senang tak? Itu grup tak? Bukan personal sale. Tak ada personal sale lagi. Start dari hari ini, semua adalah total group sale. Okay? So, kita tengok ini. Contoh. Iaitu anda nak naik ke Star Crown. Okey. Daripada rangkaian yang banyak-banyak kamu ada itu, hanya perlu 3 rangkaian ada satu SD, satu SD, satu SD, di mana dia buat 2,000. Bukan PGS, 2,000 group, total group dia. Okey? Tak susah, senang. Okey? Nah, kecuali kamu naik sampai founder pangkat tinggi, star founder. Star founder daripada rangkaian yang banyak-banyak kamu ini hanya perlukan 4. Empat rangkaian yang ada ED. Dua ED. Anda naik Star Founder. Anda tahu tak Star Founder itu income dia macam mana? Okay. Star Founder income dia satu minggu $36,000. Bukan ringgit tau. US dollar $36,000. Hampir 40 kali 4. $150,000 team bonus. Satu minggu. Barulah kita minta mereka. Okey. Perlulah ada 4. Okey. 1, 2, 3, 4. Okey. Tak perlu sampai 6 pun. Okey. 4 saja. Ha? Boleh? Senang? Okey. Dan kalau dia ada BA. Setiap rangkaian ada BA. Ha? BA. Semua ada. Maka pelik dia. Pelik dia terus untung 15%. Okey. Faham? Clear? Ha? Okey. Nah, kalau clear, kita masuk bonus yang ketiga, iaitu dikatakan mentor bonus. Apa itu mentor bonus? Bonus kepimpinan, iaitu apabila kita memimpin orang, lagi banyak kita memimpin orang, kita untung lagi banyak. Okey. Ha, ini sangat bagus. Anda boleh buka rangkaian banyak pun, ya? Boleh. Sekurang-kurang kena dua lah, kiri dan kanan, betul. Tapi bolehkah kita buka banyak? Boleh. 10-20. Up to you. Nah, apabila kita buka banyak, kita membimbing mereka. Ha.
mereka lagi berjaya, kita untung lagi banyak. Kenapa? You tengok. Apabila kita bimbing ini level pertama, level pertama, kita akan untung 15% daripada team bonus leader. Maksudnya kita akan untung 15% daripada bonus mereka, bonus team bonus mereka. Ha? Katakan mereka untung team bonus $1,000, kita untung 15%, RM150. $150. Kalau mereka untung $10,000, kita untung $1,500. Dan kalau mereka hit sampai maksimum $100,000, maka kita boleh untung $15,000 daripada mereka. $15,000. Okay, leader, anda akan untung $75,000. Kalau 10 leader, anda akan untung $150,000 juga. Right? Dan bukannya satu level, up to 7 level. Okay? 15%, 10, 5, 5, 5, 5, 5. Jumlah dia 7 okay? Level. Okay? Dan 7 level ini ikut dengan pangkat kita lah. Star Diamond, okay, 2 level cukup lah. Kan? Royal Diamond, Empire Diamond, 3 level. Star Crown, 4 level. Royal Crown and Empire Crown, 5 level. Star Founder boleh sampai 6 level dan seterusnya 7 level. Dan paling penting ini adalah Dynamic Compression System. Iaitu bukannya level 1. Dia akan turun dari level 1 turun ke bawah sehingga dia jumpa seorang Star Diamond. So, jumpa dia seorang Star Diamond. Ini Star Diamond. Okay? Nah, balik kepada ini. Balik kepada ini. Okay? Iaitu kita jumpa siapa-siapa yang pelik dia 2,000 iaitu Star Diamond. Maka kita baru berhenti dan ambil kira untuk satu level. Okay? Ini tak berapa aktif, tak berapa. Oh, ini Star Diamond. Okay. Tiga orang ini dikatakan satu level. Turun lagi, tak berapa aktif, sikit-sikit-sikit. Oh, ini Star Diamond. Empat orang jadi level 2 untung 10% macam tu. Bagus tak? Dynamic Compression. Okay, right. Bukannya jadi kita punya 7 generasi boleh lebih daripada 7 peringkat atau 7 level. Okay, good news ah. Dan yang keempat ada quarterly dividend. Quarterly dividend ini adalah kita kata profit sharing. 3% daripada ILKEN Global Sales setiap 3 bulan. Okay, keluarkan 3% daripada jumlah Global Sales 3 bulan tu bagi kepada share. Berapa share? Macam mana dapat share? Pelek kita 20,000 CV ke atas dapat satu share. Iaitu contoh Star Crown satu share, Royal Empire Crown 2 share, Star Founder 3 share, Royal Empire Founder 4 share. Jadi dalam 3 bulan itu bergantung kepada kita kumpulkan berapa share dan kita boleh share 3% daripada ILKEN Global Sales. Luar biasa lah. Cukup-cukup luar biasa. Boleh dapat profit sharing lagi. Jadi betul-betul dengan ILKEN marketing plan atau compensation plan yang baru ini, okay, semoga semua orang berjaya di market ILKEN. Sekian saja. Terima kasih.